Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Cikgu nak tunjukkan sekali lagi Bagaimana nak membuat soalan Nombor 3 daripada latihan Intensif 6.1 Okey Iaitu hukum linear Okey jadi kita kamu tengok table tu sendiri Dan kemudian Soalan A Plot graf log 10 y Melawan Log 10 x tambah 1 dengan menggunakan skala 2 cm kepada 0.1 unit pada paksi log 10x tambah 1 dan paksi log 10y. Seterusnya, lukis garis lurus penyuaian terbaik. Dari, uh, uh, seterusnya, lukis garis lurus penyuaian terbaik. Okay, jadi, nilai-nilai uh, semua dah diberikan. Jadi kita perlukan, okey jadi sebabkan graf ni cikgu dah lukis menggunakan uh, pembenar marker jadi cikgu takkan betulkanlah eh. Jadi cikgu akan tulis balik iaitu dia suruh menggunakan 2 cm kepada 0.1. Jadi 2 cm tu uh, satu kotak ni okey jadi dalam kes ni satu kotak besar saja ni 0.1. Jadi cikgu tulis sini 0.1 sini 0.2 0.3 0.4 cikgu tak tandakan jadi kita tak perlu tanda semua tapi kita kena tahu setiap satu tu mewakili 0.1 di sini uh, negatif 0 Kita tak ada negatif eh dan kita ke atas ialah 0.1 0.2 0.3 4 0.5 0.6 kita perlukan uh, untuk paksi ke atas kita perlukan sampai 0.9 6 7 8 dan kemudian 1.0 dan di atas ni kita labelkan sebagai log 10y. Ok, paksi ni log 10 .y. Ok, dan sebelah sana kita perlukan untuk paksi x kita perlukan sampai 0.78. Ah uh, jadi 0.8 dah cukup. Dan kita labelkan sebagai log10X tambah 1. Okey. Log10X tambah 1. Okey. Uh, Okey. Kamu tak nampak lah kot. Okey. Log10X 10. Okey. Jadi seterusnya, kita plotkan kodek pertama 0.18, 0.1, 0.2, 0.18 dan 0.33. 0.18 itu dekat dengan 0.2 dan kemudian nilai log 10 adalah 0.33. Jadi 0.18 dan 0.3 33 di 32 34 jadi di sini. Okey, jadi bacaan tu penting. Okey dan pertama yang besar-besar dan kemudian, 0.3, 0.5, dengan 0.45 Sini 4, sini 0.5, jadi 0.45 adalah di sini Seterusnya, koordinat 0.5, 0.64, 0.5, 0.6, 0.64, 0.62, 0.64 Sini Seterusnya 0.7085 0.7085 7.8 sini 0.9 sini Tengah-tengah 0.85 Dan kita ada konektor akhir 0.78 0.8 di sini, 0.78 Dua kotak di situ Dan 0.93 0.9 0.9 dan 0.92 jadi tengah-tengah antara 92 dan 94 okey jadi bila cikgu plot itu cikgu nampak bahawa garis lurus ini tidaklah betul-betul lurus okey ha jadi itulah sebabnya kita namakan dia garis lurus penyuaian terbaik iaitu kita cuba sambung semaksimal mungkin dan jika ada koordinat yang tidak berada pada garis lurus, dia akan seimbang. Jika ada dua koordinat yang tak dilanggar, satu ada sebelah bawah, satu ada sebelah atas. Jadi, cuba kita buat. Okay, jadi, kalau cikgu sambungkan yang bawah semua. Okay, jadi, kalau cikgu sambung ketiga yang pertama, kita ada bawah koordinat sini. Satu, dua, tiga, empat, lima, Enam. Okey. Satu, dua, tiga, empat, lima. Okey. Ada yang hilang. Okey. Sekali lagi. Kosong 0.3 0.5 Kosong tiga. Kosong lima. Dan kemudian kosong enam. Oh. Kosong enam tak tanda. Kosong enam dengan kosong puan tujuh lima. Tujuh. enam dengan kosong tujuh lima. Tengah-tengah sini. Okey, bawah cukup ada enam koordinat eh. Kita tinggal. Okey, jadi cuba tengok kalau kita sambungkan, cikgu kalau cuba sambungkan tiga yang pertama, tiga yang terakhir tu semua berada di atas garisan. Jadi itu tak tak seimbang. Jadi kita cuba lagi, cikgu sambungkan dua, nombor 4 dan okey, nombor okey 1 2 3 4 5. Cikgu cuba sambungkan 1 2 4 dan 5, cikgu dapati bahawa akan ada dua koordinat yang tidak berada di atas garisan, satu koordinat yang ke uh, yang ketiga tu dia ada di bawah, koordinat yang hai, akhir sekali berada di atas. Jadi cikgu akan pilih yang itulah. Dan pastikan kita sambungkan terus kepada paksi Y. Okay. Alright, jadi dalam kes ini cikgu dapati koordinat kedua pun tak berapa langgar. Kita tengok koordinat tu adakah cikgu plot dengan betul? 0.3 dan 0.45. 0.445. Okey, tengah-tengah tu. Okey, jadi dia tak okey. Dan ah uh, okey, jadi yang ini cikgu kata boleh diterima sebagai penyerta baik kerana walaupun ada dua di bawah tapi dia adalah lebih dekat dengan garisan berbanding dengan satu yang berada di atas dia agak jauh jadi jarak dua koordinat ni dengan ni jumlah dia bukan sama dengan yang atas tu okey alright jadi kita dapati nilai c dia berada pada 0.18 okey bukan macam itulah okey jadi daripada graf okey daripada graf cari kecurunan okey jadi untuk b B kecerunan cikgu akan ambil dua koordinat yang berada pada garisan. Koordinat pertama, koordinat yang pertama ni cikgu ambil 0.18 dan y-nya 0.33. Koordinat pertama, koordinat kedua cikgu ambil koordinat yang nombor nombor 5 iaitu 0.7 0.85. 0.7 Jadi cari ke kecunan kita tolak Gunakan formula Y tolak Y 0.85 tolak 0.33 Dan 0.7 tolak 0.18 0.85 0.33 itu 0.52 Bahagi 0.7 Tolak 0.1 8 juga 0.52 Jadi jawapannya adalah 1 Soalan B2 Pintasan log 10Y okay, Jadi ni untuk B1 itu nilai C okey pintasan Y kita tengok di sini dia 0.1 cikgu dapat T dekat cikgu punya dap uh, ialah 0.18 jadi yang itu disebabkan kita ada menggunakan graf dia akan berbeza-beza jawapan antara seorang dengan lain eh. dan kemudian uh, ditanyakan B3 nilai X apabila log 10Y log 10y sama dengan 0.55 nilai x ialah Okey, jadi log 10y, 0.5. Log 10y tu pada sini nilainya 0.5. 0.55. Sini 0.5 dan di sini 0.525456. Okey. 0.5, 0.52, 0.54, 0.56 dia dekat-dekat dengan 0.56. Cikgu kamu kena guna pembaris ya. Ah eh? uh, di sini cikgu tak nak ganggu ataupun cikgu kalau cikgu guna pembaris banyak sangat dia akan terpadam lukisan-lukisan. Okey, jadi cikgu turn dah langgar pada paksi uh, pada graf, graf ni kita pusing balik. Kita pusing ke bawah supaya kita boleh lihat apakah nilai pada paksi yang satu lagi. Pada paksi log 10. Jadi belum dapat x lagi ya. Eh? kita akan dapat log 10 x tambah 1 ialah kita dapat 0.38 0.38 Jadi bagaimana nak menyiapkan ni? Jadi kalau kamu ada ilmu log yang kemas, jadi pertamanya nilai 10 ni kamu akan pindah ke sini. Yang tinggal di sini ialah x tambah 1 ialah 10 kuasa, uh, kuasa 0.38 kita perlu kalkulator jadi nilai x nilai tersebut tolak 1 okey jadi 10 kuasa 0.38 ialah 2.3988 kalau untuk 2 desimal kita kata 2.4 okey jadi 2.4 tolak 1 iaitu 1.4 jadi itu untuk jawapan bagi B, 3. Dan C, ini tanpa menggunakan lagi, tak tidak menggunakan graf lagi, iaitu nilai Y apabila X sama dengan 2.5. Adakah kita perlu menggunakan graf ataupun tidak? Kalau nilai kecil macam ni, X 2.5 ada di sini, kita tak perlu gunakan, kita boleh menggunakan graf. Kalau ada nilai itu. Kalau nilai itu terkeluar, kita perlu menggunakan persamaan. Okey, dalam kes ini sebabkan nilai X tu, uh, okey, nilai X belum ada. Sini bukan nilai X, eh? sebabnya. Okey, jadi, untuk nilai C, hmm, okey, untuk C, cikgu nak buat di mana? Cikgu buat tak? Okey, ya yes, C cikgu buat, okey, buat di sini lah. Okey, iaitu yes. X sama dengan, okey, untuk nilai C1, kalau X sama dengan, 2.5 okay, 2.5 Jadi apa perlu kita buat? Kita perlu masukkan X tu di pada log 10X tambah 1 Dia akan jadi kita perlu masukkan X sebagai 2.5 Jadi kita akan kata log 10 Bracket 2.5 tambah 1 Ialah 3.5 Dapat berapa? Log 10 3.5 Dekat log tekan 3.5 kita dapat 0.544 jadi 0.544 jadi itu pada paksi 0.544 kita cari di sini ni 03 0.4 0.5 uh, 52 54 56 544 bukan atas sikit belah yang ni eh jadi cikgu akan terus plotkan ke atas lebihkan sikit Sampai langgar pada graf yang kita ada di sini. Dan langgar di sini. Dan kita langgar pada garis tadi. Jadi, tempat-tempat tepat-tepat perpuluhan tujuh. Tapi, adakah itu nilai Y? Tak. Itu adalah nilai log sepuluh Y. Jadi, kita kata log sepuluh Y adalah kosong perpuluhan tujuh. Okey, kita dapat log sepuluh Y. Adakah dia tanya nilai log 10 Y? Tidak. Dia tanya nilai Y. Jadi, seterusnya kita buat macam ni tadi. Log 10 Y sama dengan 0.7. Jadi, 10 pindah sana. Jadi, nilai Y ialah 10 kuasa 0.7. Okey, jadi tekan kalkulator lah. Jadi, 10 kuasa 0.7 ialah 5.011. Uh, jadi, cikgu akan letak 5.01 Itu untuk C1 Untuk C2 Nilai X bila Y 1.5 Jadi pada graf kita juga tidak ada nilai Y Jadi untuk C2 Kita buka kat sini pula Kita pun dapat apa? Nilai Y 1.5 Jadi kalau Y 1.5 Kita perlu masukkan dekat sini kita akan dapati log 10 1.5 iaitu tekan doklator 1.5 iaitu kosong perpuluhan 176 tapi kita tak ada sampai 3 desimal kita boleh dapat 2 desibel saja jadi 0.18 okey 0.8 jadi kita tengok pada graf kita 0.8 oops memang dikali kat sini jadi kat sini nilai log10x tambah 1 log10x tambah 1 ialah kosong. okey balik kat situ Ha, jadi nilai itu pada tadi uh, nilai log 10 x sama 1 dia adalah kosong dekat sini ya. Alright. Jadi untuk diselesaikan kita dah nilai x jadi seperti biasa 10 pindah sana jadi, kita kata x tambah 1 sama dengan 10 kuasa kosong. 10 kuasa kosong nilainya adalah 1. Jadi nilai x adalah 1 tolak 1 ialah kosong. Okey. Assalamualaikum.